Okay, jangan lupa subscribe, like dengan share guys. Okay, nama dia, korang boleh tengok kat depan ni. Rock crawler 24 channel Z. Nama dia 4WD Railer Rock Railer Car. Okay, jom kita buat keluar. Dia duduk tingkat guys. Ni dia duduk. Ini dia duduk tingkat. Kotak ni kita tak fikir. Ini guys, dalam dia. Okay, bimak dia boleh macam ni. Ini saya letakkan bateri kat dalam ni. Kaya. Nama dia Super Power, Super Power 4X. Okay, ini engine. Ini spring. Spring. Tayar dia tahan lasak. Kau nampak batang ni? Tahan lasak. Nama dia Wheel King. Wheel King. Okay, belakang ni lampu. Depan pun ada lampu. Saya dah pasang siap-siap bateri dekat dalam ni. Okay, ini steering tapi tak anchor up betul-betul. Mereka buat semua ni daripada besi. Lepas tu mereka ambil kotak, mereka letak macam bumbung-bumbung. Okay, so saya dah start bergerak ke kereta jeep ni. Jom guys. Sebelum tu saya nak onkan bantal. Lepas tu korang nak... Sekejap. Lepas tu korang nak on. Ni pun sama korang boleh... Okay, jom kita gerak ke sini. Okay. Ini macam jalan belakang. Depan, belakang. Ini nampak spring dia, dia gerak ke belakang. Dia nampak macam gerak-gerak sikit. Dia nampak tu. Okay, so saya rasa video saya saja pada kali ini. Thank you for watching guys. Bye. Assalamualaikum.